Man ana man ana man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana man ana man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Okey, hari ni saya nak cerita pasal mikrofon. Okey, mikrofon. Mikrofon ni adalah sebuah alat yang fungsinya untuk convert audio menjadi elektrik punya signal, electrical signal. Dan signal elektrik tu bila masuk dekat, contohnya saya ada audio interface, nanti audio interface kita ni akan convert daripada electric signal daripada mikrofon kita ni jadi media. Kalau untuk mic ni akan jadi audio balik lah. Ini dia capture audio jadi electric signal, masuk dekat belakang, dekat kita punya device ni, dia akan jadi audio format balik dalam bentuk digital. Tapi mic ada banyak. Nampak? Ini ada, macam ini ada dekat macam saya punya ni. Ada yang bentuk macam ini pun ada. Macam-macam ada mikrofon ni kan. Kalau nak kenal mikrofon, kena tahu 3 benda. Yang pertama, jenis mikrofon. Adakah mikrofon ni condenser ataupun mikrofon ni dynamic? Dia ada dua. Sama ada dynamic mikrofon ataupun condenser mikrofon. Contohnya ini dynamic mikrofon, ini condenser mikrofon. Yang saya duk nyanyi tadi tu, ini condenser mikrofon. Kalau nak permudahkan cerita dia, dynamic mikrofon ni dia tak sensitif. Okey, dan kita punya condenser mikrofon ni dia sensitif. Kenapa dynamic tak sensitif dan condenser ni boleh sensitif? Dynamic dia tak perlu extra power masuk dalam kita punya mikrofon. Dia kita simply cocok je kita punya, kalau ini dia panggil connection dia XLR. Itu poin yang ketiga nanti saya terangkan. Kalau kita cocok je kabel kat sini, kita terus guna mic, tak ada masalah. Tak perlukan external power, ataupun kita panggil dalam mikrofon ni kita panggil phantom power. Tak perlu. Walaupun mikrofon ni nampak macam gedabak kan, dia punya mic itu, tapi dia tak perlukan extra power. Simply cocok je kabel belakang ni, dia boleh hidup dah. Bila tak ada extra power, dia tak sensitif. Bila dia tak sensitif, kita kena, kalau nak cakap kena dekat-dekat. Kalau jauh-jauh, dia tak dengar. Kalau condenser mic, kalau kita cakap jauh pun dengar, dekat pun dengar, sebab dia sensitif. Dia sensitif sebabnya kita boleh provide phantom power, extra power dalam kita punya mic ni, supaya dia punya sensor panggil lah, supaya dia punya mic tu lebih sensitif. So benda-benda macam delicate punya audio, kita akan guna condenser mic. Tapi kalau audio yang agak kasar kuat, kita akan gunakan dynamic punya mic. Itu dari segi jenis mikrofon. Itu yang pertama, jenis mikrofon. Ada condenser mikrofon, ada dynamic mikrofon. Okay, poin yang kedua adalah dia punya polar pattern. Apa pula polar pattern ni kan? Polar pattern ni adalah macam mana mikrofon ni merakam audio itu. Okay, contoh. Mana mikrofon saya tadi? Okay, ini mikrofon ni dynamic mikrofon. Okay, dynamic mikrofon ni, kalau mikrofon jenis macam ni, biasanya kita akan cakap macam ni kan? Kita cakap macam ni. Dia punya pattern mikrofon ni, dia adalah dia rakam benda macam ni, bentuk macam love sikit. Dia area depan ni saja. Macam ni mikrofon ni ke arah atas kan? Dia ke atas ni saja. Depan ini saja dia rakam. Dia tak rakam belakang. Dia fokus ke depan, tepi sikit, tapi fokus paling depan ni dia fokus. Okey, ini dipanggil cardioid. Bila dia rakam satu fokus pada depan khususnya, kita panggil cardioid. Dia rakam tepi-tepi sikit-sikit lah. Tapi kalau kita nak mic yang boleh rakam semua, kita panggil omnidirectional. Okey, omni, patutnya saya terangkan omnidirectional dulu, tapi tak apalah, sebab saya nak fokus pada dynamic mic dulu. Sebab dynamic mic ni biasanya yang kita pegang ni adalah cardioid. Omnidirectional, saya akan ambil contoh mic saya ni, sebab mic saya ni dia boleh tukar setting macam-macam. Okay, nampak ni dia ada beberapa mode. Saya pakai ni Audio Technica AT2050 ni. Kat tengah ni sekarang saya pakai mode yang tengah ni. Dia bentuk macam satu hala ke depan saja kan. Belakang tu ada bontot tu ada macam love sikit kat bontot dia tu.
Kan? Dia fokus ke depan. Kalau kat kiri ni kita nampak dia ada bentuk O. O tu adalah omnidirectional. Kalau kita letak mic tu macam ni kan, dia akan rakam semuanya. Contoh saya ambil mic saya ni tadi. Cucuk balik. Tengok signal ni. Okey, tengok saya letak mic kat tengah. Saya akan petik jari pada sekeliling mikrofon ni. Kita akan nampak dia punya signal lebih kurang je. Kan nampak? Sekeliling ni semuanya dirakam sahaja. Ini kita panggil omnidirectional. Maksudnya omni semua arah dirakam. Kalau mode omnidirectional ni kita boleh gunakan dia maybe pada masa contohnya kita tengah nak buat podcast ke. Tapi sebaiknya kalau podcast pun kita, kalau boleh setiap orang tu ada satu mikrofon lah. Tapi kalau tak ada, nak gunakan semua satu mikrofon untuk semua, pakai mikrofon macam ni yang boleh ada omnidirectional. Maksudnya dia rakam semua tempat. Kita cocok letak mic kat tengah-tengah ni, kita rakam semua orang. Ataupun kita nak bernasyid ke apa kan, kita nak ada backup singer apa semua, nasyid sama-sama rakam gitu-gitu, boleh pakai omnidirectional. So yang solo tu duduk dekat sikit dengan mikrofon, yang backup singer apa, yang suara second, third apa semua bagai kan kat tepi-tepi bass apa semua, duduk bulatan jauh sikit supaya suara dia tak kuat sangat. So yang dekat tu akan lebih kuat. Okey, ini omnidirectional. Dan satu lagi belakang ni kita akan nampak dia paling kanan ni. Ni. Ini bentuk 8 kan. 8 ni adalah bidirectional. Bi, dua. Dia ada dua direction, depan dan belakang. Contoh ini logo ni depan lah okay. Dia akan rakam sini. Untuk bidirectional akan rakam sini dengan sini. Tengok saya tengok signal ni, saya petik jari sini, dia akan slow sikit. Nampak low sikit kan. Nampak ini tinggi. Bila depan ni dia tinggi. Sini. Nampak dia rendah sikit kalau dah sini. Kalau belakang, nampak naik atas sikit kan. Ini kita panggil bidirectional. Dia depan dan belakang. Tujuan bidirectional ni maybe kita boleh gunakan untuk podcast pun boleh juga. Untuk bercakap, temu ramah, ada dua orang, tak ada masalah. Seorang ni cakap kat sini, seorang lagi cakap ke depan. Boleh. Okay. Pandailah kreativiti, ikut dia punya situasi. Okay, itu dia punya bentuk pola dia tu. Dan biasa satu lagi untuk shotgun punya mic, contohnya macam mikrofon untuk kita punya kamera ke apa kan, yang jadi panjang macam ni kan. Ini kita panggil super cardioid. Super cardioid. Dia macam cardioid. Cardioid dia boleh rakam depan. Okay, satu hala macam ni kan. Kalau super cardioid, dia panjang lagi ke depan. Dia boleh rakam depan lagi. Okay, macam dia boleh boost depan sangat, tepi dia dah buang, dan belakang tu ada sikit je kita boleh rakam. Kita boleh rakam belakang sikit, tapi dia akan fokus kat depan. Sebab tu kalau shotgun punya mic, kita kena halakan dia direct kat mulut orang yang nak keluar suara tu. Sebabnya dia punya pola pattern dia tu fokus ke depan. Itu super cardioid. Dia ada banyak-banyak lagi pattern yang pelik-pelik, tapi ini yang biasa orang guna, mudah faham. Ketiga adalah dia punya sambungan mikrofon. Sambungan mikrofon ni secara mudahnya ada 3 jenis. Yang pertama adalah 3.5mm jack. Yang audio jack standard macam audio jack biasa yang kita guna dekat headphone ke apa kan. Ini 3.5mm jack, audio jack. Untuk kamera biasa, kita ada dua je dia punya garis ni. Dua garis bermaksud TRS. Tip, ring dan sleeve. Kalau ada dua je baris hitam ni. Kalau untuk handphone, biasanya yang kita satu lubang boleh connect pada mikrofon dan headphone kita, dia akan ada support sampai 3 dia punya ring ni. 3 dia punya garis baris-baris ni. Nama ni adalah TRRS. Tip, ring, sleeve. Okey, jadi kena kenal. Kalau macam kamera DSLR kita, mirrorless ke camcorder kita, kena pakai TRS. Kalau kita pakai jack, standard jack yang 3.5mm jack ni, pakai TRS yang ada 2 je garis dia. Kalau kita cocok pada laptop yang ada 1 je lubang dan boleh connect mikrofon dan headphone, kita kena pakai yang ada 3 garis. Okey, ini untuk 3.5mm punya jack. Okey, ini satu. Dia ada 3 jenis. Yang kedua adalah kita punya XLR. Ini yang kat mikrofon saya ni,
inilah dia XLR connection. Okey, yang macam kat kita punya sekolah kan, pakai mikrofon macam ni, nampak tu ada 3 titik tu. Ini kita panggil XLR. Okey, cocok. Untuk connect kat kita punya komputer ke, nak connect pada kita punya kamera ke apa, kita kena ada audio interface macam ni. Ini yang besar lah. Ada yang kecil lagi untuk mobile, untuk kamera, ada yang kecil lagi. Ini untuk podcast punya setup, so dia besar sikit. Kalau kecil, contoh dia macam ini. Ni saya ada Zoom H6. Okay, nampak sini. Sini ada XLR. Ni dekat lubang dia punya XLR ni, saya boleh cocok je kabel XLR saya ni. Okay, macam ni. Okay. Dan saya boleh letak bateri kat sini. Dan ini boleh fungsinya untuk boleh record audio dekat sini. Okay, kat sini ada USB ni. Saya boleh cocok USB, connect pada saya punya laptop contohnya. Boleh terus record dekat laptop. Ataupun saya ada line out kat sini. Ini ada line out 3.5mm jack tadi. Saya boleh line out terus masuk ke saya punya kamera. Itu adalah XLR cable. Ada 2 kan. Tadi 3.5mm jack. Yang ini XLR, ni yang kedua. Yang ketiga adalah USB connection. USB connection ni kita boleh dapat menggunakan kalau kita guna mikrofon yang pakai USB. Ada banyak USB mikrofon. Saya tak ada. Kat rumah saya tak ada. Saya dah bagi orang. Saya dah bagi mak saya. Jadi saya tak boleh nak demo kat sini. Tapi senang cerita, dia mikrofon macam ni. Tapi dia cocok USB. Terus cocok dekat kita punya komputer. Tak perlu melalui audio interface macam ni. Itu pakai USB connection. Contohnya macam ni. Ni mikrofon biasa. Tapi bukan pakai USB connection Okay, saya simply contohlah, anggaplah ada USB connection. Lepas tu saya ada converter ni. Converter ini masuk ke USB. Okay. Ini ada USB Type-C. USB Type-C ni saya boleh connect terus kat laptop saya tepi ni. Kat komputer. Dan komputer saya boleh anggap ini sebagai mikrofon. Okay, itu yang ketiga, USB. Saya rasa settle lah kot. 3 benda yang kita kena tahu, yang asas untuk kita tahu pasal mikrofon. First, dia punya jenis mikrofon, condenser ataupun dynamic. Kedua, dia punya pattern mikrofon tu, dia punya polar pattern, macam mana dia merakam audio. Sama, dia boleh apply pada sama. Contohnya saya ada wireless mic macam ni, yang boleh clip terus dekat saya punya baju. Clip mikrofon kan. Sini. Ini dia ada pattern dia juga. Kalau ini tak silap saya cardioid ke omnidirectional, saya tak pasti ke. Saya rasa cardioid ni. Saya rasa cardioid dia akan rakam macam ni ke arah area mulut saya ni. Bulat macam tu. Dia sama macam ni. Kan kita macam ni. Ni dynamic ni dia jenis cardioid. Cakap macam ni, dia akan rakam depan ni kan. Sama macam ni. Dia akan rakam area sini. Sebab tu kalau kita cakap macam ni pun, audio kita dengar kat sini. Dia bukan kita kena cakap depan-depan ni baru dengar. Tak. Walaupun kat sini kita boleh dengar. Then connection. Connection pakai USB ke, pakai 3.5mm jack ke, ataupun pakai XLR connection. Beres. Itu saja pasal asas mikrofon yang korang kena tahu. Okay, saya harap video saya ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi, saya Muhammad Syafiq. Assalamualaikum.